Hai peminat Zolis, bertemu kembali dalam edisi terbaru Hijab Friday. Pada minggu ini, kami akan membawakan kepada anda satu tutorial selendang istimewa buat anda yang suka memakai aksesoris. Pastinya gaya ini dapat menyerlahkan lagi penampilan anda sepanjang hari. Sila layari www.zolis.com untuk dapatkan outfit seperti ini. Mari kita mulakan. Tutorial ini hanya memerlukan dua pin. Pertama sekali, ambil satu bahagian selendang dan bawakannya ke sisi yang bertentangan dan pinkan di sisi muka anda. Selepas itu, kemaskan selendang anda di bahagian hadapan mengikut keselesaan dan pinkan di bahu menggunakan brush. Selepas itu, bawakan satu lagi bahagian ke sisi bertentangan dan letakkan di belakang seperti ini. Pada bahagian ini, anda boleh meletakkan aksesori kegemaran anda di bahagian leher seperti ini. Selepas itu, anda ambil semula lebihan selendang di belakang tadi dan bawakannya ke hadapan seperti ini. Anda sudah pun selesai. Kami berharap anda akan sukakan gaya ini. Jadi, pastikan anda kongsikan gaya ini dengan rakan-rakan anda yang lain. Tinggalkan komen anda di bawah, subscribe dan jumpa anda lagi pada minggu hadapan untuk satu lagi edisi Hijab Friday.